Oh, so then government tu dia akan. Ah, bila dia pergi balik, pergi balik, maknanya arus yang lalu pada PQ adalah arus ulang alik. Jadi soft iron core tu dia akan magnetize, betul tak? Untuk induce current, dia mesti ada changes of the magnetic flux atau cutting of the magnetic field. Tapi dalam case transformer ini, dia adalah changes of the magnetic flux. Sebab arus pergi dan arus balik, so magnetic flux tu berubah. Sekejap magnetic flux tu direction dia ke depan. Bila arus ulang alik tu berubah arah, change magnet apa dia punya medan magnet akan berubah arah juga. Jadi dia dah berubah, changes of the magnetic flux. Bila ada changes of the magnetic flux, baru ada induced current terhasil. So dia tak perlu tukar sebab benda tu dah memang berubah secara semula jadi, because arus yang dia guna ialah AC. Tapi kalau DC, dia only one way. Bila dia only one way, memang soft iron core magnetize, tapi changes of magnetic flux berlaku tak? Tak berlaku sebab dia one way. Bila tak ada magnetic flux changes, maka induced current tak terhasil. Tetapi bila you tutup switch, current tu berubah seketika, betul tak? Walaupun dia tak berubah arah, tapi magnitude of current tu berubah. Jadi dia akan menghasilkan sedikit perubahan pada magnetic flux dia. So that dia ada pesongan seketika and then it return back to zero. Faham tak? Sebab dia pakai sebab dia bagi tu DC. Okay, selain daripada kita on off, apa lagi kita boleh buat kalau kita pakai DC untuk kita hasilkan induced current? Selain kita on off dia punya switch, apa kita boleh buat? Any ideas? Dah belajar dah tu semua. Eunice, dia duduk, dia tengok kamera, dia tengok muka dia, dia sengih. Nanti dia bertukar tudung dia. Ya Allah, tak sebab kita tengah fikir. Saya tak tahu. Selain daripada kalau kita pakai DC, selain kita on off switch, apa lagi Pika? Apa kita boleh buat lagi? Kalau saya letakkan rheostat dekat dalam litar tu, apa you boleh buat? Boleh change rheostat. Yes, kita boleh adjust dia punya rheostat. So kita adjust rheostat, maknanya kita adjust dia punya magnitude of current dia. Betul tak? You adjust rheostat sama ada you tinggikan resistance atau you rendahkan resistance, betul tak? Rheostat. Rheostat kan resistance. So you boleh adjust rheostat tu jadi tinggi, jadi rendah. Bila you adjust rheostat tinggi ke rendah, maka nilai current yang lalu pada PQ tu akan berubah. So bila arus berubah nilai, so dia punya medan magnet berubahlah. Betul tak? Kalau arus tinggi, medan magnetnya tinggi. Betul. Arusnya kurang, medan magnetnya kurang. Maka kat situ, magnetic fluxnya berubah. So, induced current juga akan terhasil. Faham tak? So, maksudnya kalau untuk menggunakan DC, still boleh ada induced current terhasil, tapi itulah cara dia. Sama ada kita on-off switch, on-off switch, atau kita letak rheostat, kita adjust rheostat dia. Baru ada induced current. Otherwise, kita just tukar saja DC tu menjadi AC. So, kita tak payah ubah AC. Apa-apa. Okay? Faham? Ada lagi soalan lain? Faham. Okay. Baik. Seterusnya? Okay. If the galvanometer is replaced with a bulb with rating 30 volt, 42 watt, it is found that bulb lights up normally when PQ is connected to a power supply of 240 volt AC. Calculate the ratio of number of turns in the coil PQ to the number of turns in the coil RS. Ni siapa Lisa so, Okay. So given 30 volt tu untuk yang PQ tu. PQ tu ialah number of turns, number of turns lah. Nah, buat untuk primary coil. Okay, so yang 30 volt, 40 watt tu apa Lisa? Voltage. Input ke output? Output. Output dia ganti pada galvanometer, betul? So that dia akan menyala kalau ada induced current terhasil, betul tak? Okay, so sekarang dia bagi 240 volt ya.
Arus ulang-alik 240 volt. Betul? So maknanya dia bukan pakai DC lagi. Dia dah tukar DC tu kepada 240 volt alternating current. Betul tak? You baca kan soalan C tu? 240 volt. So kita pakai formula apa, Lisa? NS over NP equals to VS over VP. Yes, betul. NS over NP, VP over VS. So dia nak ratio kan? Okay, so that NS you dapat berapa? When NS over NP equals to 1 over 8. Gantikan nilai, okay, kita ambil VP lah kan? VP tu 240, betul? You terbalik NS NP. Okay. Terbalik ni, NP NS ke NS NP? NS NP. NP. Terbalik NP over NS. VP over VS. Terbalik je, betulkan je. Okay, NP dekat atas, NS kat bawah, VP kat atas, VP kat bawah. Okay, so dia akan jadi 240 divided by 30. Kan? So you nak dapat ratio. Bukan NS dan ratio, atas. Dua-dua boleh sebenarnya, tak ada masalah pun, dia nak ratio je. Asalkan you tak terbalik. Jangan buat NS, NP, tiba-tiba dekat sebelah tu NP, NS. Tu terbalik tak boleh lah. Okay, so ratio dia ialah 8:1. Okay, eh? Alright. Ada soalan tak, Yunis? Boleh, eh? Okay. Boleh. Alright. Okay, okay, next. In practice, a transformer is never ideal. Give two reasons for the fact that a transformer can never be 100% efficient. Okay. Leakage of magnetic flux and eddy current in iron core. Okay, so kita ada berapa kehilangan kuasa, kehilangan tenaga dalam apa nama benda ni, transformer ni? Empat kan? So eddy current, apa lagi? Hysteresis, eh? Hysteresis, leakage of the magnetic flux, lagi satu apa? Resistance. Resistance of the coil wire, kan? So ada empat, so dia nak dua sahaja. So betul lah tu you tulis, Lisa. Leakage of the magnetic flux and eddy current. So yang lain tu ialah hysteresis dan juga resistance in the coil. Okay, so kalau ni dah betul dah, eh? Okay, leakage of the magnetic flux kita nak betulkan macam mana? Leakage of the magnetic flux kita letak dekat secondary coil dengan primary coil, kita rapatkan, betul tak? Ingat lagi tak? Betul. Kita rapatkan secondary coil dengan primary coil. So wind the secondary coil on top of primary coil. Primary coil. Kalau eddy current kita nak betulkan macam mana? Use laminated soft iron. Yeah, laminated iron core. Okay, gunakan teras guna laminated iron core. Yes, betul. Hai Kak Sarah. Kak Sarah baru bangun ke tu? Tak, teacher dah lama masuk. Ya ke? Baru nampak muka. Okay, lagi hysteresis. Betulkan macam mana? Soft iron. Kita pakai soft iron core sebab dia easily magnetized and easily demagnetized. Okay, resistant. Yes, soft iron core. Resistant, kita pakai yang low resistant wire kan? Contoh copper. Okay. Aluminium, yes. Okay. Jangan pakai nikrom ya. Nikrom high resistant. Nikrom hanya sesuai untuk wire pemanas. Contoh dalam heater, kan? Dalam heater, dalam ceret elektrik, dia punya coil tu, itu sesuai nikrom. Nikrom high resistant. Kalau low resistant wire, kita pakai copper, aluminium,
gold. Tapi jarang lah pakai gold. Gold mahal. Okay, so normally kita pakai copper ataupun apa tadi, aluminium. Okay, baik. Alright, alright. Question number 4. Thank you, Lisa and Alia yang present tadi. Thank you, Yaya. Okay, question number 4 and question number 5. 5J. Ini soalan diode kan? Siapa present? Saya, teacher. Siapa saya? Nasuha. Dekat now muka kau dengan skrin tu. Tak boleh dekat lagi. So, Nasuha dengan siapa present? Dengan Syazwa, teacher. Mana Syazwa? Tapi teacher, kita orang 3-4. Salah ke tadi? Soalan 1 dengan soalan 2 kan? Soalan 2 dengan soalan 3. Eh. Eh tak. Eh 3 soalan dengan 4. Dengan 6. Oh, 5 dengan 6. Tadi kita bincang 1 2. 3. Oh, okey, tak apa. Okey, tak apa. Soalan 3 tadi si siapa tu dah bincang kan? Okey, soalan nombor 4 you pula lah. Nampak tak dia? Okay, soalan number 4. Alright. Boleh? Nampak jelas sekali? Okay. Okay. What is the question? Kenapa pula Sina Suha tu? Ada cicak kan? Apa bucing dia? Dia cakap cicak. Hah? Apa dia Nasuha? Nasuha, where are you? Siapa suara lagi tadi dengan Nasuha tu? Syazwa. Syazwa. Syazwa, kenapa Syazwa? Tadi elok. Tu tak terkeluar pun. Tadi elok je dah hilang dah. Okay. Wah, oh, aku tadi on mic tuan terangkan. Eh, dah dengar dah suara tu. Eh, teacher. Ya, yeah, dengar dah suara awak. Oh, dengar ke teacher. Kau nak pakai berapa okay, microphone? Okay, okay. Shows P type and N type semiconductor combined together. Okay. Dekat akaran dia, name the electronic device in diagram 4.1. Diode. Okay, diode. Betul? Okay. Okay, B. Using the device in diagram 4.1, a dry cell and a bulb drawn a complete electric circuit to show that the bulb will light up. Okay. So, So apa yang paling penting sekali untuk penyambungan bateri dengan diode? Untuk membolehkan dia menyala because sambungan dia adalah kita panggil sebagai apa ni? Conjunction, P and conjunction. Forward bias. Okay, mentol tu menyala kerana forward bias. Yes, diode disambungkan secara forward bias. So apa maksud forward bias? Kaki diode macam mana dia sambung kepada bateri tu? Kaki diode yang katod ke anod? Katod. Katod positif kan? Anod negatif betul? Balik. Balik. Anode positif, katod negatif. So, anode disambungkan dengan? Katod. Bateri punya terminal, positif. Dia sekarang ni kaki dia mesti sama. Kalau dia positif, mesti sambung dengan positif. Kalau diode, anode kan? Anode kena sambung ke negatif terminal lah of the battery.
barulah dia forward bias. Ingat lagi tak kita belajar forward bias? Ingat. Ha, forward bias barulah mentol tu menyala. Kalau reverse bias, you terbalikkan saja terminal bateri tu. Maknanya anode sambung kepada positive terminal, katod sambung kepada negative terminal. So mentol memang tak menyala. Itu reverse bias. Okay? So diode ada dua kan? Satu forward bias, satu reverse bias. So you kena tahu forward bias dia sambung macam mana. Sebab tu dia nak you lukiskan diagram ni untuk pemeriksa check sama ada you faham ke tidak. Bagaimana mentol tu boleh menyala. Kan dia cakap kat situ, show that the bulb will lights up. Maksudnya you kena tahu bahawa penyambungan ini mesti dalam bentuk forward bias. So macam mana dikatakan forward bias? Kaki pada katod disambung kepada terminal positif of the battery. Eh, anode disambung kepada terminal negatif of the battery. Okay, betul? Faham? Faham. Alright, okay, next. Next. What will happen to the bulb when the dry cell is replaced by an alternating current sources? The bulb will not light up. What will happen to the bulb when the dry cell is replaced by the alternating current? So dry cell tadi kita tukarkan kepada arus ulang-alik. Kalau dia buat, kenapa dia tak menyala? Dia jadi full wave. Teacher. Kenapa dia tak menyala? Full wave apa maksudnya, Nadi? Bukan yang dia kalau dia jadi yang... Sekarang ni, arus ulang alik, dia tukar arah betul tak? Kalau arus direct current, dia tak bertukar. Okay, boleh tak you tunjukkan balik gambar bateri tadi yang you sambungkan tu? Yang forward bias. Okay, now yang ini ialah arus terus betul tak? So arus terus positif, masuk ke diod, pergi ke mentol, balik ke terminal negatif. Betul tak? Boleh tak you labelkan terminal positif sebagai A, terminal negatif sebagai B? Nasuha. Sekejap kan teacher. Kena. Oh tak boleh conteng eh? Tak boleh teacher. Okay tak apa tak apa. Okay tunjuk balik yang tu. Okay. So kalau dia kita tukar kepada alternating current maknanya daripada arus A balik ke B, lepas tu nanti daripada B balik ke A. Betul tak? You faham tak apa saya cakap ni? Faham. Let's say you labelkan terminal positif bateri tu sebagai A. Terminal negatif bateri sebagai B. You faham tak? Faham. So sekarang ni case ni terminal A positif kan? So arus akan lalu daripada terminal A balik ke terminal B. Betul tak? Betul. So diode dikatakan dalam forward bias. Betul? Betul. Mentol menyala. Betul tak? Sekarang ni kalau kita tukar kepada alternating current, arus bukan hanya keluar daripada A balik ke B, tapi juga daripada B balik ke A sebab dia alternating current. Faham tak? Faham. Bila A balik ke B, dia forward bias, mentol menyala. Tapi bila dari B balik ke A, reverse. Adakah yes, reverse bias. So, mentol dia menyala ke tak? Tak ada sebab mentol tak ada current flow. Yes. Lepas tu dia balik semula. A pergi ke B. Lepas tu B pergi ke A. A pergi ke B nyala. B pergi ke A tak nyala. A pergi ke B nyala. B pergi ke A tak nyala. Jadi apa jadi pada nyalaan mentol? The bulb does not. Kenapa masih tak menyala? Berkelip. Yes. Berkelip. Faham tak kenapa dia berkelip? Ya. Yeah. Sebab sekejap dia. Kejap dia on, kejap dia. Kejap sebab ada sekejap dia forward bias, sekejap dia reverse bias. Oh. Faham tak Anis? Sebab tu saya suruh labelkan tu terminal positif A, terminal negatif B. Kalau arus ulang alik kan dia kejap dia pergi dari A balik ke B. Tapi nanti sekejap lagi dia daripada B balik ke A sebab dia alternating current. Arus ulang alik. Arus tu pergi lepas tu balik. Lepas tu dia balik lalu arah yang opposite direction dia. Lepas tu dia patah balik. Faham tak? Itu arus ulang alik. Kalau arus terus, dia dari A balik ke B je. Itu je. Sebab dia direct current. Tapi kalau dia alternating current, dari A balik ke B, dari B balik ke A. Sedangkan diode, dia hanya benarkan arus lalu pada satu arah saja. So dia boleh benarkan dari A balik ke B. Sebab itu ialah forward bias. Tapi bila dari B balik ke A, dia tak boleh lalu. Sebab diode berada dalam reverse
Bias. So mentor tak menyala. Faham tak? Ha, jadi jawapannya nak kena tulis macam mana tu? Nasoha. The bulb will... Macam mana nak cakap berkelip? Ada idea yang lain? Blink. Boleh? Blink. Ataupun you boleh tulis bulb lights up and lights off alternately. Ataupun the bulb is blinking pun boleh. Okay? So the bulb will not lights up ni tak dapat markah. Okay? So you kena sebut bulb lights up and lights off alternately. Atau you boleh jawab the bulb is blinking. Yes, the bulb is blinking. Okay? Faham eh? Ada soalan lagi nak tanya? Kenapa dia bling-bling? Umaimah? Umaimah ni nampak gambar dia menyengih je. Umaimah, tak dengar suara pun. Yuhu. Tak ada teacher. Apa yang tak ada? Tak ada soalan. Tak ada soalan. Okey. Baik. Soalan C1. Okey dah? Boleh eh? Okey, C1. C1, on diagram 4.2a below, complete the symbol of diodes to make sure the output graph as diagram 4.2b can be shown on CRO. So dekat situ dah dikomplitkan simbol diode dia untuk jadikan dia dapat macam 4.2b tu. Okay, 4.2b tu shows apa? Ini ialah proses rectification. Ini ialah proses rectification. Rectification dia ada dua jenis, betul? Betul. Satu dia pakai, satu diode. Satu diode dia adalah half wave rectification. Di mana diagram 4.2B tu dia akan dapat gigi rongak. Rongak-rongak. Betul? Kalau dia pakai satu diode. Sekarang dalam gambar ni, dia bagi full wave. Maknanya gigi dia penuh, tak ada rongak. So bila dia gigi penuh, maknanya dia full wave rectification. So dia pakai empat diode. So susunan diode dekat sini, you kena tahulah. Pasangan diode ni mesti sama. Dia pasangan diode dia yang opposite dengan dia. Okay, so D1 opposite dengan D2. So dia mesti sama arah. And D4 opposite dengan D3. So dia sama arah. Okay, cumanya Nasuha, you tak sambungkan garisan line. Ya teacher, maaf. Line tu dia line punya sama. Dia punya simbol diode tak betul tu. Diode tu kena sambung dia punya garisan tu eh. Okay. So gambar tu dah betul, cuma betulkan saja untuk dia punya simbol. Okay, Nasuha boleh tak terangkan macam mana laluan dia apabila arus lalu dari X balik ke Y? Diode yang mana dia akan lalu? Diode dari X. Dari X, Y. Eh, dari X. Dari X dulu. Dia keluar dari X. Dari X. Dia akan lalu diod mana? Dia akan lalu ke diod satu. Kan D1. Okay. D1. Lepas tu? Arus tu pergi mana? Lepas tu dia akan pergi ke D3. Pergi A. Pergi ke A. B. Pergi ke B melalui resistor R kan? So anak panah arus dia melalui R tu ke bawah, betul tak? Anak panah arus yang lalu dari A ke B ialah ke bawah, betul? Okay, dari B ke mana Nasuha? Dari B arus tu akan pergi ke mana? Itu. Akan pergi ke D4. Ha? Apa dia? D2. Yes. D2. Diode yang kedua, D2. Dia akan lalu situ. Arus tu akan lalu D2. So dia forward bias kan? Dia boleh lalu kan? Yeah. Dan seterusnya dia balik ke? Y. Ulang semula Nasuha. Dari X. Dari X dia akan pergi ke D1. Yes. Dia akan pergi ke A. Yes. Lepas tu ke B. Yes. Kemudian dia akan pergi ke D2. Yes. Dan kembali ke Y. Yes. Betul? Sekarang ni dia arus ulang alik. Dia akan seterusnya dari Y balik ke X. Sebab dia arus ulang alik. Arus ulang alik bermula dia dari X balik ke Y. Lepas tu dari Y balik ke X. Betul? Okay. Laluan dari Y balik ke X lalu mana Nasuha? Y. Lepas tu dia ke D2. D3. Yes. D3. Lepas tu dia ke A. D A.
Ke R, lepas tu ke lepas tu dia ke D4. B dulu. Dari B pergi ke D4. Lepas tu ke X. Yes, barulah dia pergi ke X. Faham? Jadi kalau katalah saya tukarkan D3 tu, diode tu saya terbalikkan dia. Boleh tak dia balik ke Y? Eh, boleh tak dia balik ke X? Tak. Sorry, D4 saya tukar. Boleh tak dia balik? Tak boleh kan? Tak. Dia tak boleh lalu. So dia hanya boleh lalu separuh jalan je. Yang untuk balik yang satu lagi tak boleh. So arah dia semua mesti macam ni lah. Eh, untuk membolehkan dia full wave rectification. Okay, sebab sometimes ada soalan dia akan tanya. Kalau dia terbalikkan, let's say dia terbalikkan D1 ke, D2 ke, D3 ke, D4 ke, apa jadi? Tu pun ada soalan tanya juga. Okay, so dalam soalan ni tak adalah. Dia cuma tanya susunan diode saja. Eh. Okay, betul? Nasuha, thank you. Lagi? Okay. Lepas tu last, give the function of the circuit in diagram 4.2. Okay, fungsi circuit ni. To smooth output current. Smooth output current adalah fungsi apa tu sebenarnya? Produce untuk... Yang lain? Kapasitor. Yes, itu kapasitor, Nasuha. Smooth output current fungsi kapasitor. Sekarang ini fungsi diode dalam ni. DC. Proses ini adalah proses... Rectification. Yes, rectification menggunakan diode. Arus yang masuk adalah arus ulang alik. Tapi bila kita nampak hasil dia pada diagram 4.2B, arus ini bukan lagi arus ulang alik. Sebab dia hanya berada pada positive side saja atas. Dia tak ada arus ulang alik. Arus ulang alik dia mesti ada positif negatif. Dia bentuk sinusoidal. Tahu tak? Bentuk S tu. Arus ulang alik bentuk S tu. Ya. Yeah. Tahu tak? Kan? Tahu. Habis XY tu ialah arus ulang alik. Tapi bila dia melalui diode 4 ni tadi, hasil dia bila kita ambil sambungkan kepada CRO, kita dapati diagram dia 4.2B. Arus dia macam tu. Nampak? Dia hanya arus positif sahaja. Arus negatif yang bawah tak ada. Sebab dia dah positifkan arus yang negatif tu. Nampak? Tu yang dia jadi arus tu macam gigi tu. So ini proses rectification, Nasuha. So rectification tu apa fungsi dia? AC to convert. DC. Yes, to convert alternating current to direct current. Ha. Smooth out output current itu adalah fungsi kapasitor. Ha, jangan silap Nasuha. Okay teacher, teacher dia DC current with changing magnitude eh. DC current changing magnitude? Apa tu maksudnya? Saya tak tahu, saya tengok kat buku. Bukan. Dia tanya fungsi. Function of the circuit. So dia adalah convert daripada AC nak jadi DC. Yes. Okay. So jawapan dia ialah convert alternating current to DC. Itu fungsi diode 4 ni tadi. Oh. Hmm. Dia nak guna sebab yang masuk tadi adalah AC. Yang keluar sekarang adalah DC. Oh. Kan diode, fungsi dia, okay contoh kita punya plug, power plug kan yang kita plug in dekat dinding tu 240 volt tu ialah AC tau. Tapi you punya laptop, you punya peralatan elektrik mostly adalah DC. You faham tak ni? Faham. Boleh tak dia compatible? DC, bekalan kuasa yang nak disambung untuk hidupkan you punya laptop adalah AC. Tapi you punya laptop menggunakan punca kuasa adalah DC. Macam mana dia nak hidup? Sebab itu dia perlu letak diode. Supaya diode tadi boleh menukarkan arus ulang alik yang dibekalkan oleh power plug tadi menjadi DC. So DC compatible lah untuk hidupkan laptop you. Okay. Faham ke tak? Ada soalan tak? Yang lain? Boleh? Boleh. Boleh? Boleh. Okay. Alright. Si Wajib ni pergi mana ni? Hilang ni? Kau tidur Wajib? Dalam kelas tidur, dalam online kelas kau tidur Wajib? La ilaha illallah. Tak ada. Habis tu kau pergi mana? Ni kat bawah jap.
Kat bawah mana? Bawah meja? Tak, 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 tak. Okay, thank you Nazuha. Okay, yang lain faham ya? Okay, question number 5. 5T? Siapa buat? Question number 5, 5T? Alia? Yes, teacher. Yeah. Alia present eh? Fairuza. Fairuza, okay. Besarkan sikit gambarnya. Okay. Alright. Okay. Boleh boleh tak? It's okay. Alright. Tak apa tak apa. Boleh je. Sebab yang lain semua ada soalan. Nampak kan? Alia kecil no? Okay boleh dah. Dah. Dah okay dah. Okay. You tengahkan sikit je. Ketengahkan sikit. Alright. Okay. Alright, okay. Fairuza. Dah. Okay, gambar tu turunkan okay. Sikit. Alia. Question 5. Okay. Diagram 5.1 shows two houses built near the river. House E have their water tank outside the house and house B have their water tank inside the house. So soalan E, what is meant by pressure? Pressure is force per unit area. Okay, correct. Force per unit area, betul. Okay, then B1? B1, compare the height of house A and house B from the sea level. Height of house A and is same as height of house B from the sea level. Okay, so kalau you tengok gambar ni you jangan terkeliru eh. Dia tanya tinggi rumah tau. So dua-dua rumah ni sama tinggi. Okay, height house A equal to height house B. Okay, betul. Kalau you jawab same, you tulis jawapan same, S-A-M-E, same pun diterima. Okay, seterusnya. B2, compare the height of a shower from water tank H1 and H2. Height of shower from water tank H1 is higher than water tank H2. Okay, betul. Okay. Shower H1 is greater than shower B. Okay, next. Next, compare the speed of flow from shower in house A and house B. Speed of flow from shower in house A is higher than house B. Okay, betul. Four, state the relationship between the height of tank and pressure. The higher the height of tank, the higher the pressure of water. Betul. The higher the height, the higher the pressure of water. Okay. Lagi? Fifth, state the principle involved in the situation. Principle Pascal. Kenapa you pilih Pascal, Fairuza? Sebab saya pun tak. Sebab kalau Archimedes pasal going fast takkan Archimedes? Betul lah, memang bukan Archimedes. Tapi sebab soalan ni dia tak bagi clue yang jelas. Dia tak ada menunjukkan force per area.
So sepatutnya state dia punya principle ni ialah pressure in liquid. Tapi dia bukan prinsip. Kan? Dia bukan prinsip, dia ialah konsep. Dia ialah konsep. Sepatutnya dia tanya what concept involved in the situation. Soalan ni. Bila principle, you akan jawab Pascal, you akan jawab Archimedes, you akan jawab Bernoulli, betul tak? Okay? So sebenarnya soalan ni soalan ni ada something sikit yang salah. Okay? So sepatutnya dia adalah pressure in liquid. So soalan tu bukan principle lah, dia concept sepatutnya. So soalan ni salah sikit lah. Eh? Okay. So kalau you nak jawab Pascal principle, you mesti tengok dia bagi force, dia bagi area. Itu baru kita boleh kata dia Pascal principle. Okay? So dalam kes ni kita tak boleh bagi dia Pascal principle. Alright. So pressure in liquid. Okay, Siwan. Pressure in liquid. Okay. Alright. Okay. Next. Sabar, teacher. So C1, if there is a disturbance of water supply to the housing area in diagram 5.1, suggest one method to bring the flow of water to the house. So dia punya method is use a pump. Water pump. Okay, betul. Use a pump. Reason? Because location of river is lower than the house water tank. Mm-hmm. So river tu low pressure. So pump dia akan flowkan water tu lagi laju. Pump needed to increase the water pressure from river to the house. Okay. Pump needed to increase the water pressure from river. Kenapa bunyi macam orang bertukang ni? Fairuza, kau bertukang apa? Bunyi ayat type. Ganas je bunyi menaip. Okay, so point number one tadi tu betul. Yeah, dah. Okay, macam ni so dia. Location river is lower so that dia punya so pressure dia lower. So pump needed to increase the water pressure from river. Okay. Mm-mm. Dia satu markah je tu. Pressure. So you boleh sebut situ pump needed to increase water pressure from river to house. Okay. Betul kan? Contoh macam kalau dekat rumah apa nama? Kondo ke apa tingkat 25 ke contohnya kan? So kat rumah-rumah tu mesti ada, dia punya shower mesti ada pump. Betul tak? Dia punya shower heater tu mesti ada pump. You tahu ke tak tahu ni? Dia semua duduk atas semua duduk atas tanah, tak pernah duduk atas rumah tinggi-tinggi kan? Tahu teacher, air saya lambat. So dia ada pump, dia laju sikit. Pump tu akan menyebabkan shower to heaven you mandi. Dia bagi pressure bertambah. So pressure kuat, air tu kuat keluar. So rumah yang biasa rumah yang high rise, rumah yang bertingkat tinggi-tinggi ni, pressure dia akan kurang. Tekanan dia rendah, air dia. Sebab dia tinggi, kan? Jadi dia perlukan pump. So, shower heater dia biasa ada pump. Kalau tak, air tu setitik jatuh. Setitik. So, maknanya dia untuk shower tu je, teacher. Maknanya kalau yang sinki ke? Sinki pun biasa. Tengok, depends juga. Biasa sinki, tengok juga keadaan lah. Biasa kan dia punya tank tu kat atas sekali kan? Normally kan macam sinki tu tak ada masalah sangat. Yang water pump untuk shower tu biasa dia akan jadi air tu tak, you nak mandi boleh mandi tapi tak heaven lah kan. Tak laju. Macam mandi kat asrama. Alah tiba-tiba teringat asrama pula. Asrama tak ada air teacher, bukannya air sikit. Ya tu masalah pula. Hello Adi. Berapa kali tak mandi sepanjang 5 tahun? So masalah dekat kita punya asrama bukan water pressure. Dia masalah dia pump tu dah lama. Pump tu dah lama dan selalu rosak. Itulah sekolah lama kan. Okay. Sekolah legend.
Legend eh. Alright. Okay, thank you. Question number 6 saya nak bagi pada 5J, boleh? Question number 6. Sebab Yaya buat dua soalan kan, Alia? So 5-6, number 6 tu saya bagi pada 5J lah. Siapa 5J? Saya je. Izzah yang buat? Saya dengan Izzah. Okay, so yang present siapa? Hami? Siapa yang present? Izzah. Yang Izzah present nombor 6. Slide siapa? Izzah. Dua-dua Izzah. Oh, showman show. One man show. Amboi, one man show. Nampak tak? Nampak. Muka awak pun nampak. Sekejap. Okay. So nombor 6. Dragon 6.1 shows similar cargo ships sailing on the ocean. Mm-hmm. First question dia, compare the weight of cargo ship A dengan weight of cargo ship B. So, cargo ship B is greater, the weight of cargo ship B is greater than the cargo weight of ship A. Okay, betul? B is greater than A eh? Okay, betul? Kita tengok pun kita tahu eh, load dia lebih banyak dalam cargo ship A kan? Cargo ship B. Okay, betul? Next, Izzah. Compare the volume of water displaced by ship A and ship B. The volume of water displaced by ship B is greater than the volume of water displaced by ship A. Okay. Volume of water displaced tu yang merujuk ke yang mana, Izzah? Yang dia dah tenggelam. Yes. So, level air yang tenggelamkan dia eh. So, itu ialah volume of water displaced. Okay. Very good. Lagi. Relate the weight of ship carrying a load to the volume of water displaced by the ship. The greater the weight of the ship carrying the load, the greater the volume of water displaced by the ship. Okay, betul. Okay. Macam mana dapat? Menggunakan tunjuk balik gambar kapal tu, Izzah. Okay. So yang ini, dia floating, betul tak? Dia floating. Bila floating, kita guna formula weight of object sama dengan buoyant force. Weight object sama dengan buoyant force sebab dia floating, betul tak? So weight object sama dengan buoyant force. Buoyant force punya formula ialah rho gv. Kalau you boleh tuliskan. Okay. Weight object. Sebab dia floating eh, weight object sama dengan FB. You buat formula. Formula sama dengan. Okay, sama dengan. Okay, equal to FB, buoyant force. Okay, FB tu, okay bawah dia, FB. B tu sama dengan rho GV. Okay, maknanya weight sama dengan rho GV, betul? Weight sama dengan FB, FB sama dengan rho GV. So weight sama dengan rho GV, betul? Weight tu ialah weight object. So rho GV, rho ialah density of water, G itu ialah gravity, V is volume of water displaced. Faham tak? Jadi hubungan antara weight object dengan volume of water displaced adalah directly proportional. Semakin bertambah weight, semakin bertambah volume of water displaced. Faham tak? Okay. So itu yang you dapat. The greater the weight of ship, the greater the volume of water displaced. Okay. Baik. Next. Name the two forces that act on the cargo ship when they are floating on the surface of water. Volume force and the weight. Okay. Weight dayanya ke arah mana? Weight dia ke bawah. Alright. Weight ialah daya ke bawah. Buoyant force? Dia ke atas. Yes. Betul? Buoyant force juga dikenali sebagai up thrust. So you boleh slash sikit buoyant force slash up thrust. Daya tujah ke atas. You buat slide ni tak boleh guna pages eh? Tak, ni guna PowerPoint.
PowerPoint Google. Dia jadi dia tak boleh conteng kan? Kalau Pages dia boleh conteng kan? Pages pun dia boleh buat slide juga. Okay, okay. Tak apa, tak apa. Alright. Boleh eh? Faham ke tak ni? Daya ke atas ialah buoyant force ataupun upthrust. Daya ke bawah ialah weight. Okay? So buoyant force juga dikenali sebagai upthrust eh? Okay, next. State relationship between the two forces mentioned in 6BY. The bigger the weight, the bigger the buoyant force. Okay, relationship ni sebenarnya weight adalah sama dengan buoyant force. Sebab dia floating kan? So dia equal. Weight equal to buoyant force. Sebab dia floating. Bila floating, weight adalah sama dengan buoyant force dia. So floating ni macam mana kita nak kata objek tu dikatakan sebagai floating? Dia punya... Dia berada di atas permukaan air. Walaupun dia ada bahagian yang tenggelam sedikit, tapi dia consider as floating. Kalau dia slowly sinking, maknanya dia akan bergerak perlahan-lahan masuk ke dalam air. Macam submarine. Kan? Submarine kan dia bila kita tambahkan air dalam balas tank, so dia punya weight akan bertambah, betul? So dia punya weight lebih besar daripada buoyant force. So dia akan slowly sinking into the water. Faham tak? Itu ialah sinking. Bila dia naik semula ke atas, dia akan kurangkan air, keluarkan air daripada balas tank. So dia akan slowly naik ke atas. You faham tak situasi dia? Ada tiga. Satu floating, yang kedua slowly sinking into the water, dan yang satu lagi ialah slowly rising into the water. Maksudnya dia akan naik ke atas. Satu lagi dia akan turun ke bawah. Satu lagi dia tak bergerak. Dia betul-betul atas air. Itu situasi floating. Floating maknanya weight object sama dengan nilai buoyant force dia. Okay, faham? Faham? Faham. Okay, so next. What happens to the cargo ship when it enters the Arctic Ocean? Give a reason for your answer. Okay. The level of the cargo ship becomes higher because the density of Arctic Ocean is higher. So the volume displaced by cargo ship becomes less. Okay. Macam seperti pernah aku nampak skema jawapan ni. Mesti cari kat internet ni kan? Tak, saya kena buku yang high-high tu. Okay. Arctic Ocean, dia punya kandungan garam lebih tinggi. Maknanya density dia lebih besar. Bila density dia lebih besar, maka buoyant force dia lebih? Lebih tinggi. Lebih tinggi. Maksudnya daya menolak dia ke atas adalah lebih besar. Betul tak? Jadi dia akan lebih tenggelam atau lebih timbul ke atas air? Lagi timbul. So the density of Arctic Ocean is higher. So the volume of water displaced is less. Okay, so the level cargo is higher. Maksud level cargo is higher tu maknanya dia punya level air yang tenggelam tu kurang. Okay? Okay, betul. Alright, so thank you, Iza. Alright, question 7. Question 7, 5T. Siapa buat? 5T. Saya tak nampak muka budak-budak ni. Ada lagi yang ingkar arahan ni. Suruh tunjuk muka. Saya. Ya. Siapa? Cik Mun eh? Cik Mun yang buat ke? Ya. Yeah. Okey, Cik Mun. Okey, question number 7. Diagram 7 shows a spring cradle or spring constant 5 newton per centimeter. The spring obeys Hooke's law. State the Hooke's law. The extension of a spring is directly proportional to the applied force provided the elastic limit is not exceeded. Okay, betul? Okay, so extension of spring directly proportional to the force supply. Okay, as long as
its elastic limit is not exceeded. Okay. Apa maksud elastic limit, Moon? Limit untuk spring tu boleh balik kepada bentuk asal. Asal. Contohnya kalau spring tu you tarik dengan terlalu besar daya sampai melepasi elastic limit dia, apa berlaku kepada spring tu, Moon? Putus. Wuih, terrornya you putuskan spring. Is it possible that the spring can return to its original position? Bila dia exceed elastic limit dia? Tak. Dia dah tak boleh. So maknanya kalau macam spring buoyan, in this case dia adalah spring buoyan kan? So supposed to be adik you yang masuk dalam tu. So spring tu dia masuk, adik you duduk dalam buoy, you masih boleh enjuk dia so that dia balik kepada bentuk asal dia. Tapi katalah bapak you yang masuk dalam tu. Bapak you yang masuk dalam buoyan tu. So bila bapak you keluar je daripada buoyan tu, spring tu dah loose. Melendut je dari ke bawah. Dia dah tak boleh nak balik kepada bentuk asal spring. Because dia overload. Dia dah exceed dia punya elastic limit. Faham, Moon? Faham. Okay, jadi jangan cuba-cuba masuk dalam buaya. Tapi Moon tak apa, Moon ringan. Okay. Alright, so statement as long as its elastic limit is not exceeded, wajib ditulis ya. Kalau you tulis extension of spring directly proportional to the force sahaja, you tak dapat markah. Faham tak? Sebab you kena tulis as long as its elastic limit is not exceeded. Okay, mesti tulis full sentences. Alright, thank you Moon. Lagi, question B. Diagram 7 shows an infant of mass 5 kg in a spring cradle. Calculate the force applied to the spring. 50 newton. Okay, how you get 50 newton? Ini dah 10. 5 kg convert into newton, kan? 5 kg convert into newton. Apa yang kelakor, Mun? Tak ada tisu. Belakang kau tu dah lah Kaabah. Okay, so 5 times 10. So 50 newton. Okay, very good. Next. Soalan tu, pengiraan tu, Alia. Alia, where are you? Dia freeze pula kat situ. Bawah dia sikit. Oh ni. Naik atas lagi sikit. Yes, that one. Okay, calculate the extension of the spring. So guna formula apa tu, Cik Moon? F equals to kx. Yes, F equal to kx. X tu apa? X tu spring constant. Extension lah. Kau lapor eh? Lapor ke? Tak ada. K tu spring constant. X tu extension. Okay, F tu apa? Force. Force apa? Force applied. Force applied pada spring tu. You gantung kan, kan beban pada spring. Spring tu akan memanjang, betul tak? Ataupun you letak compress spring tu. You letak beban atas dia. So spring tu akan compress. So dia nak tahu extension. So guna formula F equal to KX. Lepas tu gantikan saja nilai, betul Moon? Betul. Okay, so dapat X berapa tu? 10 cm. Yes, 10 cm. Okay. Kalau nilai K itu dia bagi newton per meter, apa you kena buat? Unit tak sama, Moon? Tukar. Tukar apa? Tukar baju. Tukar jadi newton centimeter. Kena tukar unit dia bagi sama. Faham? Sebab selalu sangat kelemahan pelajar dia selalu dia lupa nak convert unit. Unit tu tak sama. Jadi dia convert ikut suka hati dia je. Salah lah. Okay? Alright. So jawapan ni betul ya. Alright. Next question.
Based on the observation in 7B1, the student found that a few modifications should be made so that the spring cradle able to support heavier infant. The modification are based on the following aspect. Okay, so fokus dia ialah dia nak modify supaya the spring able to support heavier infant. Heavier infant. So maknanya adik awak kalau montel pun boleh masuk dalam buai tu. Okay, so apa modification you kena buat? First, untuk spring constant, high spring constant. Okay, high spring constant. Reason? Less spring extension. Okay, maksudnya kalau spring constant dia besar, maknanya spring tu keras. Bila spring tu keras, kita nak extend dia susah. Betul tak? Jadi, bila you letak adik you, dia berenjut ke bawah tu, dia tak cecah sampai lantai. Extension dia less. Faham tak maksudnya? Faham tak maksudnya? Yuhu! Yang lain ni, faham tak? Faham. Okay, so less spring extension atau shorter extension. So, otherwise you boleh gunakan shorter extension. Okay, atau less spring extension. So, both kita boleh terima. Okay, lepas tu type of material? Type of material steel. Steel, eh? Betul? Reason dia strong material. Stronger ataupun strong. Okay, boleh? Lagi? Next, arrangement of spring arrange in parallel. Yes, arrange in parallel. Betul? Reason dia high spring constant. Betul. Yes. High spring constant ataupun shorter extension. Okay? Okay. Alright. Thank you. Ada apa-apa soalan nak tanya? Boleh eh? Okay. Mira, muka kau nampak separuh je Mira. Mira Syafika, kau buat apa makan eh? Alright. So, question number 8. Question number 8. 5. Moon, tadi kau 5J ke 5T Moon? 5T. 5J. Question number 8. Kak Sarah. Dengan Wajib. Wajib. Siapa yang buat slide? Dekat Norin. Siapa slide pada siapa? Norin. Mana Norin? Norin. Norin tidur ke? Mana ni? Mana? Joya ni tak dengar suara tau. Mana si Joya ni? Joya? Joya? Memang ni. Kan? Yeah. Dia nyawat ke? Adalah. Teacher nampak tak teacher? Saya belum nampak lagi screen you. Okay, okay. Dah nampak. Okay. Okay, nampak-nampak. Dagger 8 shows. You click. Dagger 8 shows a sister use factory measure the level of juice in a packed boxes. The system uses radioisotope as the radioactive source. A radioactive detector is used to detect the level of juices in the box. Okay, kejap. Okay, nanti Kaisara, sabar. Okay, so diagram ni kalau you tengok ini dekat dalam kilang apa tu air kotak eh. So dia nak tentukan level of juice inside the box. So dia letakkan bahan radioaktif dekat bawah. So red meter atau pembaca bacaan radiation tu diletakkan di atas. Maknanya radioaktif tu dia akan penetrate through the juice. Betul tak? Betul tak? Betul. Betul. Dia akan penetrate through the juice. Lepas tu radiation tu akan dikira oleh red meter. Faham tak ni? So bacaan yang dia nak, yang standard dia bagi dekat situ berapa? 250 eh? Dia bagi 250. So maknanya bacaan mesti standard 250 count per minute. Okay, faham eh? Itu dia punya gambar lah. Cerita dia tentang gambar ni.
Okay, so the first question, Kak Sarah. What is the media of radioisotope? Unstable isotope will decay and give out radioactive emission. Okay, so yang standard kita belajar apa? Radioisotope is? Isotope with? Unstable nucleus. Isotope with unstable nucleus. Tak apa, tak apa, jangan padam. Yang ni pun betul. Okay, cuma yang ini macam susah sikit nak ingat kan? Unstable isotope which decay and give out radioactive emission. Okay, atau you boleh tulis isotope with unstable nucleus. Okay, so dua-dua boleh diterima eh. So mana lagi senang? Isotope which decay and give out radioactive emission ataupun isotope with unstable nucleus. Unstable nucleus. Nah, okay. Depends on you lah. You nak ambil jawapan yang mana. Okay. Alright, next. The volume of neutrons is the reading of rate emitter is 250 counts. If one of the reading shown by rate meter is greater than 250 counts per minute, what can you say about the volume of juice compared to the accepted volume? So dia kata 250 per minute. Maksudnya banyak radioactive source boleh penetrate to juice. Maksudnya volume dia sikit. Sebab banyak boleh penetrate. So volume dia kurang eh. Okay. Ibarat dia macam dia nak menembusi volume tu. Dia nak menembusi juice tu. Kan? Kalau juice tu banyak, maka radioaktif yang nak menembusi tu akan lepas sikit je sebab dia terpaksa menembusi jus. Halangan dia ialah jus. So lagi banyak jus, lagi sikit dia dapat tembus. Betul tak? Faham ke tak? Radioaktif ni dia dekat bawah kan? Dia mesti penetrate through the jus dulu. Baru dia boleh baca rate meter dia. Sekarang dia tanya kenapa bacaan count per minute dia lebih tinggi daripada 250. Maknanya bacaan tu besar, betul? Bila bacaan tu besar, maknanya jus tu sikit lah. Sebab dia boleh lepas jus yang, dia boleh melepasi halangan tu. So bacaan dia still besar. Maknanya jus tu adalah not fully filled. Okay. Boleh? Nadie faham? Lepas tu, give one reason. Answer. Most radioactive radiation penetrate through smaller volume of juice. Boleh? Betul? Okay, radiation penetrate through ataupun radiation penetrate through smaller volume of juice. Soalan okay. Next. The initial radioisotope used was 100 gram. 97.5 gram of radioisotope had decay after being used 12 years. Calculate the half-life of radioisotope. Ni saya buat cara teacher, 100 gram tu tolak 97.5. Nanti baki dia akan tinggal 12.5 gram. So saya buat arrow. 100 gram bagi 2 dapat 50, 50 bagi 2 dapat 25, 25 bagi 2 dan 12.5. So, dia ada 3 arrow, so 3 years. Kak Sarah, you ada pen boleh conteng tak ke tak boleh? Tak tahu. Okay, soalan macam ni dia agak tricky sedikit. Tak apa, tak apa, tak apa. Okay, so dia bagi initial mass. Jisim asal dia is 100 gram. Okay. Lepas tu dia kata 97.5 gram of the radioisotope decayed selepas 12 tahun. Maknanya bila dah decayed, bila decayed tu dia ada lagi ke dah tak ada? Dah tak ada. Betul tak? Jadi yang belum decayed ada berapa baki? 12.5 gram. Betul? Yeah. 12.5 gram. So after 12 years, daripada 100 gram, dia telah menjadi 12.5 gram. Itu bacaan yang terakhir dia. Jadi you kena nak tengok berapa half-life dia kan. So kita kena bagikan dia separuh sampai dapat 12.5 gram. So apa yang Kak Sarah buat, 100 gram become 50 gram. Become 25 gram, become 12.5 gram. Betul? So anak panah itu adalah mewakili half-life. So ada berapa kali dia mengalami half-life daripada 100 gram nak menjadi 12.5 gram? Tiga. Yes. Jadi Kak Sarah, you sepatutnya kena tulis 3T half equal to 12 years. Teacher. Ha. 100 minus 97.5, 2.5. Bukan?
12.5 kan? Eh, 2.5, not DK. Betul, betul, betul. Ha. 100. Oh, so kena jadi lagi separuh eh? 12.5 kena bahagi lagi 2, ya? Tapi tak dapat kalau bahagi, bahagi lagi 2. Dia akan jadi 1.3 Dia tak dapat. Dia jadi macam 3.something atau 1.5? Memang tak dapat. Oh, soalan ni salah eh? Ya. Yeah. Okay, dia kalau 12.5 tu... Sekejap. 100 minus 97.5. Oh, dia dapat 2.5. Bukannya 12.5. Kalau 12.5 berapa? 87.5. Okay, okay. Dia salah lah tu. So, betul kan? Dia actually bukan 97, dia 87. 87.5 gram. So mungkin soalan ni ada errata lah ni. 2017 punya soalan. Kita dapat yang tak ada errata. Okay ya? So betulkan soalan tu, dia jadi 87.5 gram of the radioisotope. Okay? So dapat betul lah 12.5 gram kan? Yeah. Ha, okay. So daripada, kita kena tengok daripada 100 gram menjadi 12.5 gram. Kenapa kita ambil 12.5 gram? Sebab itu yang tinggal. Yang belum lagi decay. Yang dah decay tu dah hilang dah. Dah tak ada. So yang belum decay ialah 12.5 gram. Jadi daripada 100, mereput menjadi 50 gram, itu satu half-life dia. So menjadi 12.5 gram ada 3 half-life. Jadi you kena tulis 3 T half. Faham tak? Kak Sarah, kalau you boleh conteng sikit. Boleh ke insert? Three T half equal to 12 years. Sebab daripada 100 gram nak menjadi 12.5 gram tu dia makan masa 12 tahun. Okay. Okay, dia sebenarnya kena tulis kecil eh. Okay, tak apa. Sama dengan 12 tahun, 12 years. Jadi equal to 12 years. So kita nak tahu T half sahaja. Jadi 12 years divide by 3 lah. So 12 years divide by 3 equal to 4. 4 years, betul? Bukan 3 years. Am I right? Yeah. So betul kan eh? Kak Sarah? Yeah, teacher. Okay. 12 equal to 12. Okay. So T half. Equal to 4 years. Okay. So yang you dapat 3 years tadi Kak Sarah, salah konsep tu. You kira berapa anak panah, you terus tulis 3 tahun. Salah eh? Itu anak panah tu mewakili half-life tau. So dia ada 3 kali half-life dia. So sepanjang tempoh 12 tahun daripada 100 gram tukar kepada 12.5 gram. So 12 tahun. So 12 tahun tu ada berapa kali dia mengalami half-life? So ada 3 kali half-life dia. Jadi dapatlah satu half-life tu nilai dia 4 tahun. Okay, ada soalan? Boleh? Boleh faham ya? Okay, baik. Alright, teruskan. Pasal soalan D ni, dia nak, kan dia nak 7-8 dia aktivis tak fizikal. So dia ada bagi 3 alpha, beta dengan gamma. Compare soalan A dia. Give reason of the suitability of the characteristic yang paling sesuai untuk detect level of juice in the box. Okay. Lepas tu saya pilih. Ha? Dia ada karakter-karakter dekat bawah tu? Ha. Lepas tu X tu. X tu dia adalah, dia cakap dia ada alpha. Lepas tu dia punya physical state liquid. Okay.
Y, beta. Lepas tu dia solid. Stack tu adalah gamma. Lepas tu physical state dia solid juga. So sekarang ni dia nak, dia suruh kita pilih yang mana yang paling sesuai untuk detect level of juice in the box. So saya pilih Y. Sebab dia dia ada lagi shorter time. So soalan yang pertama, graph radioactive against time yang you pilih ialah graph Y, betul? Yes. Okay, reason? Dia ada shorter time. Shorter time apa? Dekat graph tu dia yang paling sekejap. Macam nak cakap kat teacher yang selalu tu. Shorter time? Ha, dia macam dia yang paling sekejap ada dalam dalam juice tu. Dia boleh detect dalam masa yang sekejap ni teacher. Ha. Macam mana? Dia long. So, kalau macam tu dia akan ada half life yang panjang lah. Lama. Longer half life. Yeah, so reason dia longer half life. Sebab ni 80, kalau kita tengok yang ni 80 dia menyusut menjadi 40, masa dia ialah 20. Kan? Kalau yang lain, kalau 80, 40, kalau untuk X, you tengok eh. Bacaan asal dia ialah 80, X, 80. Nak menjadi separuh, dia 40 kan? Betul tak? So 80 menjadi separuh, 40. Untuk X eh, masa yang diambil ialah 40 hari. Itu untuk X. Okay, maksudnya dia nak menjadi separuh, dia akan makan masa 40 hari. Okay, untuk Y, daripada 80, menjadi 40, dia makan masa 20 hari. Okay, untuk Z, 80 menjadi 40, dia makan masa 60 hari. Okay, so kita nak ambil yang mana? Shorter ke longer half-life? Longer. Kalau longer, kita kena ambil what? X. X. Sekejap, X 40 kan? Tapi tu hari. X 40 hari, Y 20 hari, tahun. Z. Y tahun. Y tahun? Dia tulis kat situ tahun. Salah kot. Yang mana? Z dia tulis oh, hari. Oh, tahun. Betul, betul, betul. Yes, yes, yes. So X semua tahun, X tu day kan? So maknanya Y tu yang paling lama lah. Sebab dia makan masa, oh dia trip kita kat sini. Ah, 20 tahun. 20 tahun baru dia akan mereput menjadi separuh. Yang lain-lain semua 40 hari dan juga 60 hari. So cepat dia mereput. Jadi bila dia cepat mereput, maknanya dia akan cepat habis. So you terpaksa ganti benda tu dengan kerap. Sebab dia dah habis. Faham tak maksud dia? Bila dia mereput, dia dah hilang. Dia dah tak ada. Ah. Jadi kita akan ambil maksud, Y. Ya? Yeah? Maksudnya apa? Maksudnya kita kena ganti dia banyak kali yang teacher. Yes. Yeah, sebab dia cepat sangat mereput. Jadi kita kena ambil yang lama lah teacher. Yes. Sebab tu you ambil Y. Graph Y, reason dia longer half-life. Jadi bila longer half-life, you tak payah frequently replace. Kan? Tak payah kerap tukar. Bila you kerap kena ganti, you kena beli baru bahan radioaktif tu. Jadi costing tinggi. Okay, so reason long half-life eh. Okay, kemudian type of radiation? So type of radiation, kalau kita tengok tadi dia punya karakteristik tu dia adalah beta. Boleh penetrate through juice box tu. Yes, alpha tak boleh sebab alpha dia kertas pun dia dah tak boleh tebus. So that juice pun dia tak boleh masuk lah. Okay, so beta dia hanya being blocked by the aluminium kan. Jadi dia boleh tebus air. Okay, gamma dia terlalu kuat sangat. Okay, reason apa? The can penetrate through juice box. Okay, betul. Lepas tu dia punya physical state tadi solid. Dia punya tu sebab easier to handle. Yes, solid, easy to handle. Okay, normally memang kita akan gunakan dia dalam bentuk solid. Sebab solid ni senang nak dibawa. Okay, kalau liquid takut dia tumpah. Okay. Alright, so the last one. So based on the answer,
Choose the most suitable radioactive source for detecting the level of juice in the box. Why? Why alpha beta? Okay, radioactive. Why is the most suitable? Okay. Alright. Okay. Settle untuk structure. Saya rasa untuk section B dan C tak sempat. So mungkin kita sambung untuk next week. Okay. So ada apa-apa tak lagi nak tanya untuk structure? Boleh eh? Boleh. Okay, so okay, untuk soalan structure ni semua orang kena buat sendiri eh, walaupun kita bincang ni ikut soalan, tapi as individu you kena buat semualah. Okay, cuma bila kita bincang ni you just check you punya jawapan tu betul atau tidak. Boleh eh? Boleh. Okay, ada apa-apa lagi nak tanya? Tak ada eh? Saya tak nampak muka yang lain-lain ni. Cik Pa, mana Cik Pa? Sini teacher. Cik Pa. Azika tadi dah ada. Syaratul. Saya nak check attendance ni. Syaratul. Saya ada teacher. Ada. Azika. Teacher saya. Mana Syaratul tadi? Tak menyawak tu tak ada. Teacher saya. Syaratul. Dia baru terkeluar tadi teacher. Kenapa terkeluar pula? Ya Allah. Iya Zika. Syaratul. Raja. Saya nak check attendance ni. Raja. Ada 57 orang aja ni. Sepatutnya tadi ada berapa orang? Sepatutnya ada berapa orang? 54. 32 campur 26. Ya, 54. 54. Eh, apa pula? 32 campur 6. 26. 58 orang. Ada 2 orang tak ada ni. Syakirah. Syakirah ni yang takut kucing semalam ni. Ada teacher. Ada teacher. Syakirah. Okay, ada. Safia? Safia? Ada teacher. Ada. Okay. Aisyah Zamri tak nampak pun. Ya teacher. Asal keluar gambar kartun kau ni? Muka kau mana? Tak mandi. Teacher. Mana Aisyah? Tidur teacher. Tak. Ni Nurin. Aisyah? Aisyah? Menggelabar lah tu. Mana tudung? Ramai pilihan teacher. Tak menyahut pun tu. Tengah makan pun kat dapur. Dah nampak dah. Okay, nampak dah muka Aisyah. Siapa lagi ni? Ayam. Ayam. Hati. Mana Hati? Syamai je cinta. Hati tak ada pun? Ada teacher, ada. Hati ada teacher. Okay, nampak dah Hati. Okay, Anis. Anis. Teacher, saya dengar punya ayam. Teacher, wajib punya. Suruh wajib pun mute teacher. Hanis tadi saya nampak rasanya Hanis. Hanis dengan Anis Ashikin. Ada teacher ada. Oh ada, Anis ada. Hanis? Ada teacher. Hanis. Okay, ada. Fahira tak nampak. Teacher, Fahira. Saya ada. Fahira, Arina. Macam Alia. Fahira saya nampak. Arina? Suara Chong. Macam. Macam mana? Macam. Arina. Ada. Macam mana? Senyaplah ayam tu. Arina? Siapa tu? Ya, teacher. Mana Arina? Wajib punya. Arina tak nampak. Teacher, ada. Okay. Iman ada lagi tak tu? Iman Izzati tadi dah nampak. Iman Mazih, Iman Madiha. Intan pun tak nampak ni. Mana ni? Ada teacher. Ada teacher. Iman ada. Intan. Ada teacher. Intan pun tak nampak. Intan mana Intan? Ada ni teacher. Kalau you tak on camera macam adalah kita nak jumpa. Dah lah tak jumpa kat sekolah. Tak nampak muka. Bella? Teacher rindu teacher. Teacher. Mana Bella? Saya dah Bella? Nampak.
Dia teacher, saya tak pernah off camera. Ah, mana Bella? Tak nampak pun? Ada. Nampak separuh je. Nampak cermin mata kau je. Najwa. Ni Ain. Ni Ain. Arisha. Naju. Pun mana entah ni? Ada teacher. Ainin? Naju nampak. Weh, Naju nampak fresh kali Naju. Ainin? Ainin mana Ainin? Fazlin? Fazlin ni ada ke tak ni? Fazlin? Ainin, okay. Hai Ainin. Nampak. Okay. Fazlin? Fazlin? Fazlin tak? Tak ada tapi teacher. Fazlin tapi ada nama kat dalam. Fazlin tak ada mic. Mic dia tak. Oh, Fazlin tak ada. Rosak. Okay lah, it's okay. Alright, takpelah. Okay. Shazwa, Hami. Hami yang tak nampak. Parahia. Ada, okay. Eh, ke kembang kau ni? Okay. Siapa lagi? Ifa tadi dah ada. Parahia, Nuri ada. Nedi ada. Okay, dah cukup lah tu. Alright, okay. So, study Siapkan kerja. So, kita jumpa lagi next week. Okay? Thank you teacher. Alright, okay. Bye teacher. Bye teacher. Bye teacher. Oish, background.